Track 8. Listen and write a circle or an X. 1. Net. Net. 2. Pig. Pig. 3. Six. Six. 4. Ham. Ham. 5. Big. Big. 6. Top. Top. 7. Pin. Pin. Track 9. Trace and read. Big. Big. Pig. Pig. Pin. Pin. Sit. Sit. Lid. Lid. Lip. Lip. Six. Six. Fig.